Salam Malaysia. Saya Lim dari Sungai Petani Kedah. Hari ini ada satu seller. Terus datang ke Lotus BPJ jual wang lama. Saya tidak galak anda buat perkara sebegini. Sebab saya tak buka kedai di Lotus BPJ Sungai Petani. Jadi jangan terus datang Lotus BPJ cari kedai saya. Okey. Sekarang biar saya bagi tahu cara dealing saya. Sila tengok di atas. WhatsApp 012-429-2447. Saya cuma terima WhatsApp untuk segala urusan wang lama. Saya tak akan jawab call dari anda. Harap maaf. Di WhatsApp anda tak payah say hi. Anda terus hantar gambar wang lama anda. Saya akan pilih apa yang saya minat dan beli. Anda tak perlu tanya saya ada list untuk wang lama. Anda hanya perlu pergi TikTok tengok video saya. Di TikTok saya selalu upload video tunjuk apa yang saya telah beli. Jadi nak tahu apa wang lama yang saya minat boleh rujuk video saya. Biasanya saya akan minta tuan punya buka harga. Saya harap anda ambil masa sikit pergi platform lain rujuk harga jualan mereka. Supaya anda tahu, bukan semua wang lama itu bernilai tinggi. Siap bincang harga. Tibalah masa untuk temu janji. Kita boleh jumpa di Lotus Bandar Puteri Jaya Sungai Petani Kedah. Masa temu janji boleh bincang. Asalkan bukan pada waktu malam. Akhir sekali, nak bagi tahu anda, saya tak beli duit petak ini. Jangan tanya lagi, ada beli duit petak ini tak? Terima kasih.